Yeah. Monster bantai monster. Eskazi. Street. Down, boy. Down, boy. What the fuck? What the fuck? Tak apa, tak ada problem. Nih. We going to do some. Yeah. Happy gaming. Join XKZ online session. Yes. Thank you.
Eh. Es chupichu. Cuánto. Y happy friend, con happy friend juga aku. Irasshai. Irasshai. Apa ni yang ambil ah? Oh, tak ada quest. Macam potong itu. Quest ni. What quiz? Oh, Celiana. Oh, kat situ. Where's Miko? I think Miko should play with us as well. Yeah, let me try and see him. Usually I play with my viewers.
Push to talk. Push to talk. Oh. Testing. Testing, testing. Hello, is this Jeff ready? Yeah, it's me. Yeah, I guess you, finally speak to you. How are you? We're gonna help Violet. Okay. All right. I know that website. Hey, nice one. Thank you for the likes. I just hang out with my guys, ex-cousin from Philippines. Bear off. Pookie pookie. Push to talk. Be right back. Be. Ah, thank you bro. Eh, cantik dah graphicnya. Ya yeah, bro. Ya yeah, bro. Yo. Bawa baca. Sorry. Tapi nak beli satu lagi laptop ni. Untuk streaming saja benda tu. Video graphic card aku dah beli.
Oh no, I can't do another roll. The wall bank hits up. Okay, monster. Just try to inject a bit my essence. Punya center. Oh, heal me. Tak apa, bro. Slow. Perlahan-perlahan. Allah, aku masuk dalam aku berangkap. Slow, bro. Slow, perlahan-perlahan, bro. Sebab aku nak setting. Baru je aku beli video grafik. Ini wire kabel HDMI. Ini apa ni? Capture card. Baru dapat capture card baru. PC kat bro, PC. Main join. Aku main kat PC. Aku main dengan ni, dengan orang Pinoy. Tapi cakap Inggeris lah. Dengan kawan yang dia tolong kawan dia. Aku tak tahu nak buat apa. Aku hang out eh. Do you have a cat card here? Dekat laptop, bro. Kalau bro tanya aku, aku main kat laptop. Tapi aku nak beli satu lagi laptop. Laptop tu untuk streaming. Wow. GG, bro. Aku beli untuk jual je. Oh, all women character. Korean, I don't know. Maybe. Up down. My Maxi says, "And hello, hi. How are you? Are you playing the Korean? Right. We are playing together. Waiting for Miko." Nice time. Last saya main kat PS4. PC dulu main kat CC je, dekat Steam. Macam Expedition je ni bos. Rasanya Expedition ni kot. Sebab saya join je. Join tak tahu siapa join siapa. Join XKZ. Session online dia. Dia cakap Inggeris. Kalau kau dengar lah kot. Kalau kau dengar di speaker. Dia orang cakap Inggeris. Aku faham je, cuma dia orang, biar dia orang dah sembang dua orang. PS4 eh, baru lagi lah bro kalau PS4. Kalau last main kat PS4 baru lagi tu. Aku cuma hang out je setakat ni, aku tak tahu nak buat apa, mission apa. Hey. Galunggong, yep. Monster Hunter World Galunggong. You can do one more. You can do one more wall bang. I think. Oh, not anymore.
InsyaAllah rezeki set-set tak boleh lah saya join. Oh, PC mahal sikit eh. Eh, kalau ada bro, kalau ada PC tu power lah tu. Sangat power lah. Sebab kalau laptop lah dia, apa tu, grafik dia kurang sikit, kurang mantul. Tapi saya terpaksa pakai laptop sebab, yelah, bukan rumah sewa kan. Oh, thank you. Tapi kalau ada PS4 bro, kau boleh... Eh tak boleh, PC dengan PC. Silap, PS dengan PS. Tak apa. Boleh je set up PS dengan PC tu kan. Kat PC tu, pakai capture card. Benda ni... Ni benda apa je bos? Eh? Apa tu? Thank you bro! 10 star bro, thank you! Eh, pagi-pagi buta, space star, thank you bro! Moga ni makan rezeki. Oh! Eh, ni benda apa je bos? Benda apa tu? Macam tak faham bro, apa soalan apa tu? Game ke? Game ke apa tu? Capture card, capture card. Kalau kau sebut pasal capture card, benda ni untuk capture kau punya PS ke PC? Tapi aku beli yang biasa je, kalau nak cantik pakai Elgato. Yang mahal sikit lah, Elgato ataupun apa tu, Ave Media. Yang ni biasa je. Oh, star ni apa? Star tu untuk untuk support sajalah bro. Kau dapat duit sebenarnya. Oh, thank you bro, 2 star lagi. Benda ni khas untuk streaming, streamer. Tapi kau kena cukup kena ada satu page gaming dan ada follower 100 supaya kau boleh apa boleh enable apa eligibility dia untuk dapatkan star. Satu star satu sen. Tapi aku cakap macam ni. Satu star satu sen, aku tak tahu lama mana nak kumpul 10,000 star tu. Sebab 10,000 star baru boleh dapat keluarkan $100. $100 lebih kurang bersamaan dekat lebih kurang lah RM400 lebih kurang lah RM400 10,000 star. Biasanya orang-orang streamer yang power-power biasanya macam ke apa benda tu okey dapat star banyak-banyak kan. Dia orang kalau dah main partner dia orang kena stream betul-betul tau. Macam kalau macam aku level up aku tak tinggi sangat. Setakat 4 jam live stream dalam masa 14 hari okey lah. Dapat lagi still lagi eligible. Aku dapat star. Kalau aku tak buat macam tu, nanti Facebook target balik level up aku. Tak dapat apa-apa. Tak dapat orang tak dapat donate. Star ni hanya donation saja untuk support. Tak lebih daripada tu. Tanda dia orang suka ke apa tu, wallahualam lah. Mungkin ada adalah tu something. Terputus-putus lah dia orang cakap. That's all I'm hearing, literally. That's all I'm hearing. Yeah. I better turn off the... I'm just going to turn off the voice chat. I can hear you now. Really? Yeah, now it's okay. Okay. Maybe it was just a buffer or something. Hope the best, man.
I did. Daddy Floyd. Okay, agak faham lah tu. Aku sikit je. Kalau ada rasa nak tanya, tanya lagi. Saya tak PC. Biasa orang duduk kat rumah ni bosan kan. Dia orang jadi streamer. Jadi macam cendawan orang kata. Streamer dia cendawan. Streamer cendawan. Ramai dia streamer. Sempena PKP kan. Bosan tak boleh buat apa-apa. Semua kedai tutup pun. Even Food Panda pun tak boleh nak beli. Pisang macam tu. Biar ya, dia orang kesembang dua orang. Only dua je yang dalam ni. Dua orang ni, tiga je. Oh, dia masuk di line saya. Thank you, bro. Actually, aku ucap terima kasih. Apa, bro? Bro, orang orang pertama di waktu pagi. Aku nak kerja lain sebenarnya. Nak edit video kat YouTube. Tak apalah, mentara kan. Aku nak hang out sekejap pun dalam, kalau boleh 2 jam lah. Kalau boleh 2 jam. Aku main yang ni sekejap 2 jam. Lepas aku, oh, thank you. Pape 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 pape. YouTuber juga ke? Ya. Yeah. Tapi part time lah. YouTuber tak ada apa. Aku cuma dapat 3 atau 4 bulan sekali. Aku dapat lah $100 tu. Aku tak expect tinggi sangat YouTuber. Aku pun tak expect tinggi sangat Facebook. Bila-bila masa tu, dua tu, bila-bila masa boleh out. Aku cuma nak fokus ke kerja aku utama je, kerja aku kilang. Aku stay di bekerja. Stay busy lagi. Tapi tak apalah. Sebab aku malas nak terlampau tension sangat eh. Nak dia relax je. Tapi YouTuber kecil-kecil lah, bukan dah besar sangat. Satu video lebih kurang, aku pergi pura tu dalam 200 view something macam tu, 200 view tu. Sikit lah bro, kalau 200 view sikit. Sikit. Tu rasa macam, tak boleh dah. Kata, kalau setakat sikit, hanya buang-buang masa, boleh lah tu. Buat YouTube tu. Aku jadi macam orang ketiga kat sini. Tak ada apa, tak ada function. $1 sebulan dapat macam mana? Lalu AdSense bro. Tapi kau kena attach lah Google AdSense tu. Tapi kalau kau nak tahu lebih lanjut pasal dekat YouTube tu, banyak sangat lah tutorial pasal AdSense. Kena achieve subscriber ya? Sebelum nak dapat dia itu. I am devil, that's why. Kau kena ada dalam 1,000 subscriber dan 4,000 jam jumlah tontonan. Tapi nak dapat dua tu, oh, memang sakit lah. Betul, kalau rasa macam aku YouTube ni memang bukan bidang aku sebenarnya. Bukan aku punya target main. Sebab kalau aku nak start balik, susah nak dapat tau 1,000 dengan 4,000 jam tu. Dengan YouTube punya macam-macam rule. Kalau nak buat YouTube page gaming pun boleh, tapi tak tahu lah. Kalau kau punya watak menarik ke apa, okay, no problem. 409 lah kan, betul kan? Kalau setakat 400, 500 sub, sakit nak cari mana 600 lagi. Tu lah. Bila tu bro start tu? Channel tu. Tapi kalau start sekarang baru ada 409, ya Allah. Lepas lagi 600, aku tak tahu macam mana nak ambil 600 tu. Tapi syarat dia satu kot, kena bersabarlah buat YouTube. Kalau tak sabar sangat, kau kena cari penjual booster je, tambah subscriber.
Aku pun ada jual booster tu, cuma aku tak open sangat ah. Aku cuma aku ada sifu aku. Aku pun jual, aku ada sifu aku, aku bayar dia. Mahal aku bayar dia. $100 bayar dia untuk ilmu dia saja. Oh. Booster tu lah. Bi booster tu lah dok lah macam kata nak kata permanent ni permanent. Dia macam apa benda panggil? Ni kata bukan robot sebenarnya. Dia bukan robot. Kalau robot YouTube tak tu. Dari gameplay nama Frostborn Co-op Survival. Oh, power lah. Kalau jadi gaming, gamer okey kot. Oh, meter. Okey lah kan. Kalau kau push pun aku rasa kena berkala lah. Jangan push sangat. Sebab kalau push sangat kau, kalau kau nak cepat sangat kejar nanti takut dia sakit lagi. Sakit badan lah sakit tu. Ya, YouTube ni sebenarnya nak melatih kita jadi videographer. Kalau boleh. Aku bukan videographer lagi. Aku baru noob, kubis. Aku cuma edit saja. Videografi daripada tak ada apa kau jadi, kau boleh buat je. Kalau kau nak main game, kau boleh rekod game tu tapi kau ambil gameplay yang menarik, yang ambil momen-momen. Tapi kalau kau ni pro gamer kan, kau target orang international terus. So, saya rasa nak cari sub di YT kena push limit dia pun. Boleh juga. Boleh juga macam tu, bro. Nak cari sub di YT pun boleh juga macam tu. Pakai streaming Facebook kan? Apa salah kan? Tapi aku fikir nak streaming di Facebook pun satu masalah juga. Kalau tak ada view subscriber ataupun follower yang banyak macam Lukman Podolski. Mana apa video dia? Tak ada apa sangat kan? Vlog-vlog bodoh-bodoh gitu kan? Lawak-lawak kosong. Tapi asal dia apa? Dia penyanyi. Penyanyi memang confirm lah. Orang kenal dia sebagai penyanyi, singer. Lepas tu dia tukar bidang lain. Terjun bidang streamer. Lepas tu dia terjun lagi bidang YouTuber kan? Nampak tu? Daripada singer, daripada penyanyi. Kalau ada call dia suara merdu nak nyanyi ke? Kita pulang. Oh. Ladder quest. Okay, Miko masuk sana sebab tadi saya mengiup. Kau betul bro. Tak ada satu ini. Apa tu? Aku kena post. Alatrion. Woi, Alatrion. Pokok ni pokok gila lah. Banyak kerja nak kena buat. Oh, ya betul lah tu. Memang betul. Minta nama YT Boss, saya nak sak. Oh my. Cuman. Okay. Wait. He posted a master rank quest. Yes. We're talking on. Yeah. Wait. He posted a master rank quest. I don't have a master rank. Ni channel dia bro. Kalau mau tu lah, sebab saya pun edit video macam ni. Video yang nak kata views pun masih sikit lah kata. Satu-satu video kan. Tapi kena type dia
yaitu era pagi Sina. Tak tahulah kena nampak tu. Era type je era pagi Sina, nanti yang video paling atas itu itulah. Itulah channel saya. Tapi ada apa pun. Rasa macam kosong. Buat buat suka-suka. Tak apa. Maria, Maria. Era pagi Sina, ya. Era pagi Sina. Type je dekat you search di YouTube kan, era pagi Sina. Nanti yang video paling atas satu lah. Tu lah saya. Saya punya tu. Tu channel dia. Tapi cuma channel Nih. Channel apa tau lah. Macam dah tahu lah, nak kata, nak kata apa tau lah. Doing the quest now, man. Oh, there's a quest now? Alright. Yeah. Duh. That's okay. It's okay. I'm just fooling around. Where are you guys going to? I'm not going to let those guys. Where are you guys heading? Tahu ah. Dia orang nak tunggu ni. Ah tu Violet. Maria cuma masuk je. Yeah, I think you lowered the voice of R, like you lowered our voice. HD. Oh, no. Yeah, you can need option and put the sound and then the voice. Hello? Oh. Yes. And just push to talk. I don't want to talk. Ada jumpa bro, YouTube tu. Ada jumpa-jumpa lah kot. Sebab you duduk video ni buat paling atas. Kalau ada YouTube sub bro tu, aku pun nak sub juga. Damn lah, bagi lah satu link YouTube tu. Satu. Miguko. Bro kalau main yang tu aku pun nak add friend tengok. Boleh kot. Kalau ada lagi lah kat sini. Aku tak tahu lah. Nak tengok aku tak boleh. Satu, dua, tiga. Let me try and restart the game. You guys go on and hunt. I'll try to start the game. Alright. Tak jumpa bos sebab channel Era dengan channel Sina je keluar. Wait a minute bro. Bagi kot, sekejap. Wait a minute. Bro ada channel YouTube tak? Boleh drop down tak? Aku pun nak mungkin boleh subscribe sekali. Oh what? Oh no. The last guy's even here. Oh god.
Saya Punisher Gaming. Punisher Gaming. Punisher Gaming. Oh. Gaming page eh. Dekat YouTube eh. Power lah. Punisher Gaming. Oh, ada. Ada. Punisher Gaming. Oh, 375. Tapi subscriber baru 409. Betul eh? Baru je subscribe eh? Betul eh? Betul Punisher Gaming yang ini ni? Oh, yep. Okay, mantul. Baru je subscribe tadi. Sikit lah bro. Kalau baru buat memang sikit lah. Memang kau sendiri susah lah tu. Oh, be right back. Diorang withdraw the quest. Susah nanti. Violet. I just got up. I'm burning. Yeah, lagu dua ekor. Mantul lah. Mantul lah. Aku dia drop link tu rasa jumpa kot. Tu lah link aku. Memang rasa tenggelam kot sebab nama tu sama kan. Atau kalau orang lain tak jumpa. Memang... Sorry bro kalau terlepas pandang pecek apa. Biasa orang main cheat. Kalau orang malas nak sabar dia main cheat je. Cheat booster. Booster subscriber. Malas nak sabar. Kalau malas nak sabar sangat lah. Kalau nak sabar lagi ha, teruskan. Lebih better original. Subscriber daripada beli. Maria. Ah.
god, I'm gonna die. Oh my god, they can't be dumb fast. Oh, they can't escape. Telur kopi aja itu weh. Allahu Akbar. Ya. Ya, pusing, pusing, pusing. Panas. 1/3 sak ah, yuk. Yang tu bro. Betul. It's just bro ada itu ke game ni kat PC ke? Aku nak add boleh ke? Add friend ke? Ya, yeah, kena hari-hari. Aku kena istiqomah buat hari-hari. Sebab ada apa, pendengar setia ku mau mendengar lagi sampailah pagi di sinar ni habis, sampai penghujung hayat dia pagi di sinar ni. Lupa dah ID. Oh, ID bukan ID Steam. Lupa ID Steam terus eh. Alamak, tapi kau tak beli game kat Steam lah kan? Kalau tak beli tu tak apalah, boleh buat baru. Tapi kalau beli, sayang lah account tu. Tapi boleh retrieve balik kot. Kalau tak ingat Steam ID, boleh retrieve balik melalui email. Boleh email. Email yang kau pakai tu boleh retrieve balik. Dekat Steam Steam website. Lepas tu kau tekan forgot username apa ke password. Forgot username lah lebih kurang. Lepas tu masuk kat email. Nanti dia akan bagi dekat email, dekat email dia akan bagi satu email. Boleh lagi retrieve tu. Cuma sebab dia pakai email kan. Kalau email pun tak ingat, tak tahulah saya. Ambil kau. Ibu je aku cakap macam ID Punisher. Oh, dapat wall bank. Sekejap bro, nanti aku lepas kartu puas satu ni aku add. Hai eh. Oh, very bro. So betul lah. Sebab yang tadi tu dia keluar mission. Jadi monster ni jadi teruk lah dia punya apa tu, dia punya nyawa dia. Ejaan ni macam tu eh. Unik. Lepas tu apa benda nama tu, tahu lah. Ya, pusing.
Betul, difficulty dia 3 orang, tinggal 2. Eh, betul. Tadi 4. Difficulty dia 4 orang. Lepas tu dia keluar kan, jadi 3. Susah. Dia kena abandon quest ni. Aku bukannya hebat sangat ya, aku main pun macam nubis-kubis lah. Nubis-kubis lah. Tak power. Main balik. Dengan aku yang kuat sikit. Lagi dua orang tu, alah kesian. Kesian. Tak tahu lah. Sebab nak main lah, ni punya frame rate dia drop sikit lah. Sebab tu aku nak beli laptop streaming satu lagi. Sebab dia punya tu lambat. Lambat dia punya action dia lambat. Sebab tu yang kau dah tekan butang tu, dia lambat tu. Dia lambat apa, bertindak. Haa tu, boleh pun aku wallbang tadi. Okay. Oh, grinding. Apa tu? Never ending atau endless? Oh. Eh, minat dosok. Oh. Aku join Hairusan. Tapi ya, dia kan kerja. Susah. Ah. Ya. Lari pun. Dan long shot aku kurang sikit kot sebab dia lambat lah. Lambat. Aku ambil hammer dengan dua blade je. Jarang aku pakai yang apa tu. Kalau boleh nak pakai yang heavy bow gun juga. Tundra kalau tak silap nama monster ni. Oh. Tundra. Dia tak boleh, dia keluar. Orang tadi SKJ keluar sebab dia punya frame drop dia terlampau teruk. Dia keluar kata. Ni susah ni sebab dia kata dia 4 sepatutnya. Susah sangat ni. Oh. Oh, dia orang kat lain. Alah. Kena lari dulu lagi macam tu. Aku nak lari sorang-sorang benda ni. Ya dulu. Tengah ngamuk tu. Aku fail lah satu. Tinggal satu lagi. Oh god. Oh god. Kena selih lah ni. Seko ni. Kiostra. Oh my god. Awat ya. Dude, they are a chaos, dude. Oh my god. This bad. Oh, nak makan. Okay.
Mini J. Mini J. It's okay, bro. Ya aku ni, aku add Steam ID. Ya. Yeah. Friend, tapi oh ya, Vuni Shr, ini The Punisher ni James yang mana satu ah? Ramai banyak pula. Punisher on oh and besar. Oh ni eh? Sekejap. Tak tengok dulu. Asa ini kot yang atas ni rasanya. Tak punya ini. Oh. Rasanya ni kot. Tak tahu yang mana satu, tapi aku ambil dulu yang mana-mana yang terdekat. Yang aku rasa-rasa je. Sini kot, satu lagi. Atas sekali orang, atas sekali eh. Yang tak ada gambar tu eh. Okay. Kalau bro open Steam mungkin aku mungkin akan letak kot macam spring invitation. Nak Monster Hunter boleh buat ke style YouTube gaming page. Okay, thank you bro for the follow. Hanya kau saja kot aku rasa kawan aku boleh eh. Okay, diorang cakap Singlish. Kalau di sini pun aku dah tershock lah. Terima kasih lah. Singgah-singgah kan. Ada kerja ke bro? Pagi nanti. Aku setting setter busy. Tapi aku saja singgah-singgah live stream. Saya MC delivery je bro, rider. Oh, runner eh. Aku harap kau tak tersangkut lah.
kau tahu kalau rider sekarang ni ada lagi ah punca pendapatan apa so boleh kot. Oh, anda McD eh. Oh. McD jauh ke? Aku tak kalau aku boleh Food Panda, aku pakai Food Panda aje. Kau beli daripada bro tu. Dude. Four thirty a.m. Oh, pandang murah lagi bro. Oh, yeah. Am I gonna die here? Oh. Nope. I tank that. But that armor, I don't think so. I was there. You saw me. I saw it. Abdul, thank by. Yep. Thank you, Abdul, for dropping by. I'll see you again next time. Okay. You take care, man. Good night. Everybody ride him! Everybody ride! I saw that. Sabay tayo nag-ride lahat. Aku layan je bro ni cakap apa. Aku faham je. Layan lah. Kita ambil streamer luar negara juga. Ambil sikit. Kita join je. Yang ni dua ekor ni eh, yang tadi. Oh. Oh, they're both dying. Okay, I'm going to get the Okay, you go get what you want. Our promo jangan harap lah eh. Sekejap kami buat buat survey lain-lain bukan lah lagi. Itu sebab dia pekerja tadi kami jaga quality service. Oh. Dekat situ yang murah eh. Okay. Great food dengan itu je. Gaduh dua ekor tu. Go layan kuih dulu. aku baca tu. Lebih baik aku raih viewer aku. Aku main game pun dah tengok je ni. Aku pun tahu kena pakai satu lagi dekat laptop. Aku tengok situ. Senang. Aku tengok gini. Aku set up aku salah sikit ni. Tak apalah. Sebab tempat limited. Oh. Ni pening aku baca itu aku baca. Aduh. Kalau boleh aku nak kena set up tu benda yang komen tu kat depan mata sepatutnya. Macam tu. Ulah pasal. Waktu gini, waktu live stream macam ni, mana ada orang bangun kan? 4 pagi. Tak ada orang live stream pagi-pagi buta aku tengok yang streamer-streamer besar. Kalau ada pun GTA 5 lah. Grand Theft Auto 5. Monster Hunter tak ada. Cuma siapa yang minat Monster Hunter, yang gerinting-gerinting lah. Gerinting-gerinting. Memang power lah. Gila bro. Letak bom yang bom terus. Jadi ya.
Kiostra. Aku nak jual je. Aku rasa tak tahu lah boleh kedai. Jual lah. Mati tu buat kena last boy lah tu lah. Tak pasal. Aku nak pergi kat camp. Aku nak ambil balik barrel bomb aku. Power kot. Mega barrel bomb. Ada seekor lagi. Kita ni community PC je bro. Siapa yang main PS tu kena kena layan Max Haze lah. Max Haze ataupun Sonic Zombie. Layan kat dia orang pun tak apa dah. Apa kalau ada Nintendo Switch layan yang tu pula. Apa benda tu nama? Nintendo apa? Monster Hunter Rise yang baru tu. Tapi kena ada Nintendo Switch lah pula. Aku malas nak beli Nintendo Switch rasanya. Sekatakan nak main satu game tu je. PC banyak game kok kau boleh main. PS ke? Nintendo? Takat game Mario? Tak tahulah. Aku rasa ramai streamer international main game Mario. Yo, Max banyak view dia, ya betul? Kalau orang lain, kalau baru nak up memang kecil lah. Sebab Max main game tu je, game PS je yang main. Main game PS, game Nintendo. Dia game PC tak ada. Game PC dia khas untuk streaming je. Tak buat melain. Tapi aku syok lah sebab aku layan yang international ni. Dengan Eskazi. Layan streamer Eskazi dengan Pinoy daripada Filipina. Okay lah, awesome lah juga. Dia orang sembang lembat kat tu. Habis aku tak mau join sebab aku cakap Senayu. Dia orang tak faham. Aku rasa dia baru je habis game apa tu, Sekiro. Max baru je habis main game Sekiro, saya tak silap. Tak silap aku lah. Tak tahu lah besok game malam ni, malam nanti game apa, tak tahu aku. Ya, ni tengok ni boleh main game Sekiro ayo. Betul tu. Sekiro. Oh
Agak tak mengganggu lah bro yang dia orang cakap ni. Aku tepuk tengok live stream dia ni. Agak tak mengganggu dia punya sound ni masukkan ni. Kalau mengganggu beritahu lah, aku akan slow down dia punya tu. Lama, kat mana dia orang? Oh. Kita cari Mega Barrel Bomb. Aku bro depa lawak juga tu ha. Betul lah. Kan? Jelas eh. Kalau jelas okey lah. Cuma kenapa takut jadi mengganggu yang ini kan dia orang cakap. Kalau kau dengar yang dia orang cakap tu yang aku tengah yang aku punya live. Tapi dia orang punya live yang lain lah. Cakap bahasa Inggeris lah. Aku tak pandai nak melawak tapi okey lah. Aku cuma enjoy je. Just enjoy the game. Aku enjoy juga viewer aku komen apa semua. Macam ada orang aku bercakap dengan orang lah ibaratnya. Game ni biasa je. Aku tak tahu. Aku rasa macam aku kena main game yang macam mana aku tak tahu. Game IQ. Aku rasa aku kena try lah game IQ kalau ada. Aku tak tahu lah. Sebab ni game ni biasa je. Aku tak tahu nak cakap apa. Oh, GG ya bro. Oh. Mantul. Dia tahan lah 13 minit. Ui. Tunastra. Support All-Star. Di specialist. Dota lama tak dengar. Dota. Sejak ada COVID-19, tournament Dota pun tak ada. Saya minat game macam ni. Yang game nama Frostborn tu saya dapat banyak sub sebab di Asia saya kira dangerous player lah. Sebab tu ramai tengok gameplay saya. Saya beli Grinta Farming 12 ke 16 je sehari. Ooh, Frostborn. Nama game tu Frostborn eh. Tak pernah tahu aku. Aku boleh tengok ke? Nama ni kat Steam eh. Kat Store eh. Lagging again. Eskazi lagging. Frostborn. Eh, ini ke? Gemcraft Frostborn Wrath ke? Game in a bottle? Dia di Android kalau tak silap. Oh, Android. Frostborn, Android. Aku game mobile aku tak layan lah. Sorry lah. Aku ada satu je aku layan lagi. COD mobile. Tu je. Kalau kau main COD Mobile, kita boleh main sama-sama. Setu je aku main. Game lain aku malas. Aku tak syok dengan game mobile dah. Free Fire ke PUBG ke tak main. COD Mobile aku main. Frostborn. Kat store ada Frostborn tapi yang itu ke? Rasanya bukan kot. Aku tengok jap. Frostborn dekat...
Oh ni eh. Kau survivor ni eh. Atas sekali eh. Kau matulah. Conquer. Aku pun heran juga. Dia biasa budak-budak Malaysia memang suka layan game mobile. Saya terpaksa layan mobile sebab tak ada PC atau laptop. Oh. Tapi better beli PC lah. Better beli PC lah. Oh, baru ni setahun ni. Patutlah game panas lagi. Kau buat memanglah ada viewer. Game panas lagi kau buat memang ada viewer. Tapi kalau game tu dah lama kan. Dah lama orang release. Memang tenggelam lah. Atau viewer kau ada dah dekat 200 satu video. Okey lah tu. Not bad lah. Tu atulah beta power tu bro. Jadi beta tester. Diorang gathering hub lain ni. Aku kat Selina. Diorang kat sini, kat Astera. Pandai lah. Diorang tiga orang cakap bahasa Inggeris. Aku duduk sorang-sorang je kat sini. Oh, dia orang kat lainnya. Ya. Aku rasa kena pergi Seliana juga ni. Ya, ni je tak sampai 10 player. Okay. Mau sampai kat sini. Semua player perempuan belaka. Karakter lelaki. Tapi yang ambil watak perempuan. Aku player aku macam aku ni agak gamer kan. Aku gamer lelaki. Yang tu lelaki. Tapi ambil watak yang ni karakter perempuan. Semua perempuan. Aku tak tahu ni Miguko ni. Apa? Miguko aku tak tahu. Perempuan ke lelaki? I don't know. Tapi daripada aku dengar tadi memang dia tu. Go. GG. Seriously, bye. Aduh. Lambat lagi ya. Lambat juga eh. Tak ada seorang lagi. Minggu kot tahu apa dia. Dari mana?
Ares ni baik. Menang dua kali je dia. First je, satu je kalah. Aku takut internet dia sangkut. Nanti dia kalah tu. Dia sangkut. Jadi benda tu dia drop lah. Dia drop, kita yang menang. Dia punya reason macam tu lah. Aku rasa reason dia. Aku tunggu kawan dia tengah habiskan cutscene dulu. Aku rasa game ni dah naik harga lah bro. Kalau kau nak beli kat Steam. Kau nak beli kat Steam kan, game ni naik harga. Aku tak tahu apa, dalam dekat 200 juga kena beli sekali dengan World. Monster Hunter World plus dengan Iceborne. So masa tu dia bagi promosi harga RM114. Belum lagi, tak sampai lagi. Satu team tu, saya ada dah game ni tapi bro, tapi bukan Iceborne. Oh, dia kalau nak beli kan, dia kena tambah, kena plus dengan Iceborne. Sebab dia ada unlock lagi monster baru, dia punya benda, skill lain. Rasa macam tu lebih kurang. Dia kalau work tak silap aku, baru habis work. Sekarang ni aku nak pergi ke last sekali, Fatalis. Aku tak tahu lah. Fatalis ni dalam kategori Iceborne ataupun dalam kategori World saja. Tak apa DLC. Aku tak tahu yang itu. Wonderful. Stop. What's that? Meow. Tiga pintu. Yay. Come on, ring. Bosan nak menunggu ni, aduh. Mampu. Jadi zombie. Belum lagi, aduh lama. Dia mabuk tu. Mabuk, jadi zombie tu. Aduh. Oh gila watak perempuan tu. Hitam tu, black skin. Ni aku tak tahu ni, tiba-tiba ni macam ni. Melekat ke? Monster. Jiwa-jiwa Monster Hunter tu bro. Kita jiwa-jiwa Monster Hunter. Yang tu dia boleh kalau tak silap kot. Oh, patut lah. Boleh masuk. Tambah tu lah. Bosan aku nunggu.
Like, for that game, I'm playing like that. Today, I'm playing with two friends of mine. Just want to jump in, do the deception. Emot boleh jump tinggi. Oh, emot. Murah ke? Tak tahu lah. Rasa emot jump tinggi. Atuk dah beli. Dia tengah pusing-pusing gitu. Aku lama dah main game ni. Ni quest mana? I'm pinned down. Rajang gila babi lah. Rajang aku tak boleh main rajang. Baru Devil Joe. Devil Joe yang itu eh. Oh, yang panas tu. Lupa dah berapa harga dia. Aku rasa dalam RM20 kot. RM20 ataupun RM3 ke RM10 tak tahu. Eh, nak mati yo kawan tu. Kawan! Friend! Where are you, man? Dia baru main tu, kawan tu. Violet nama perempuan. Betul. Ni David Joe ni bukan David Joe. Hai. Lah. Jauh aku lari. Kaya pala familiar yung name mo. Tagal na ako nakapalo sa page ko. Ni bahasa Filipina ni. Tak faham bahasa ni. I doubt it three times. Oh. Should be dead by now. Alah. Buat kerja pulak dah. Ya Allah. Let me try and charge my... Oh, ekskazi. Buat mari. Tak jadi lah monster itu. Master Bank. Master Bank lah dah. Wall Bank. Aduh. Yeah, Wall Bank. Awesome lah. Geram tengok. Lari bro, lari. Baby Joe. Ya, tu rajang guys gila. Tu main Furious rajang ni, tu lagi gila. Aku mati, dia cengkam aku sampai mati nyawa aku. Furious rajang tu. Pegang. Pok, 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 pum. Au, mati. Dua kali kena. Tak boleh tu, aku kalah. Dah merah dah mata tu. Kau habis main Fatalist ke bro? Game bro? Yeah. Alamak! Enter! Apa? Sebab dia punya defense dia lemah tu.
Dia lagging balik oh, komputer dia. Allah. Oh, oh. Ah. Hmm. Sikit je. Mujur. Bukan fatalis eh yang terakhir. Boss fatalis eh. Asyik ya kot. Oh PS4 dah habis. Tamak eh. Memang tak buat talian apa. Boleh join stream Mac eh kot. Tapi kalau PC kena start balik eh. Sebab dia bukannya cross platform. Nak tidur tu. Aku kena bagi bomb eh. Mega barrel bomb. Bagi mati lalu lah. Nak tangkap ke kenapa ni? Aku tak tahu lah dia orang ni. Nak tangkap ke? Oh, dapat gold bond. Gold bloom. Aku tengok crafting. Yeah. Aku paham bahasa Inggeris tapi nak cakap bahasa Inggeris sangkut-sangkut. Itu aku malas tu. Nak cakap aku malas sekejap. Bagi bong aku lah. Nyam. Oh. Oh main kat PC memang pisang lah bro. Habis duit cepat macam tu je. Hai. Setan David Joe ni. PC dia punya tu murah ke? Apa tu? Cyber cafe tu murah ke dia punya satu jam dia tu? Oh, nah itulah. Debiju. Dino Sleazy X. Aku tahu apa satu jam tu apa dah. Sejam kena RM2 ni pusing saya tu. Tapi kena yang faham mikro jadi pedang. Main lama-lama memang memang habis lah. Cepat lah kata. Kering lah duit poket. Aku biasa aku buat macam ni ya. Aku add friend je mana-mana. Sebab dia kawan kan. Kita community PC memang kecil. Maria. Kau tahu lah kata Maria ni. Macam-macam nama Maria. 17 minit oh. Pertama eh. Ni master level ke? Diorang master level berapa lah? Kalau Skazi tu tinggi lah.
bahasa benda fatalis yang seorang lagi kawan ni macam baru lagi main. Aku tak tahu apa benda ni. Quest apa Amira ni? Oh, special quest. Kuh Tekataro Sish. Aku tak tahu nak pergi mana ni. Sekejap. Kita nak go rush. Ni macam nak habis dah ni. Ha? Apa tu? Dah nak habis? Sangkut teruk tu. Lagging dia. Betul. Sangkut teruk. Oh, ni minggu ku bawa mari. Rasanya lah. Rasanya story game bro. Story game. Sangkut teruk tu. Dia relax. Dia kena guys. Teruk gila sangkut dia. Violet bawa mari. Tua tu. Bawa dia. Korang. Be right back. Kesian ni ni. Si kawan ni. Where did Jacob? I have no idea. Sekasi. Dia orang main itu. Lah. Okey. Melantun. Ada satu tu je benda tu. Aku sebenarnya ada satu lagi. Tak ada. Lipat expedition. Satu tu je arm wrestling. Diorang lama lagi kot. Aku rasa macam aku nak quit dulu lah. Aku rasa lah macam nak quit dulu. Sebab aku nak buat ni. Tengah nak. Ada satu dekat satu jam lagi. Nak tunggu yang itu aku nak record. Radio aku tu. Aku nak buat pagi di sinar. Aku mari sekali. Satu. Go! Tak boleh.
sayang saya ingat masa main kat PS4 dia dah habis story dia, lepas tu ada special quest jadi The Witcher. Oh, The Witcher. Bro main tak The Witcher tu? No, disagree. Yeah. Maria. Oh, ya. Yeah. Dia masuk join sesi aku, Maria. Aku dah macam nak keluar dah ni. Kena keluar memang tu lah. Apa tak? Dan tak add friend. Ex-kazi tak add friend. Cuma add friend aku, Maria. Tu? Is bad. Is bad. Oh, still easy. Tak main sebab masa tu nak tolak berjual PS4, cari modal beli motor. Oh. Kau dah habis eh? Tak ada lah PS4. Tapi kalau ada modal kan, beli PS5 terus. Teruk tu, dia lag, dia lag teruk lah. Teruk, lag gila. Sangkut-sangkut. Kesian ya. Aduh. Aku rasa macam aku model untuk sakit tu harga PS4 tu. Bawa dalam dalam 2005 lebih kurang. Aku rasa lah lebih kurang 2005. Sebab kalau kau beli PS4, tak boleh lah. Ya, zaman ni dah dah nak tamat dah. Kena beli era baru. Aku rasa macam kena turn off yang tu kot. Corona, nama Corona. Bintang 9 memang gila. Mastering tak tahu, mastering bintang 9. Sekali lagi kot challenge. Allahu Akbar. Damn. Damn it. Lebih baik set up PC tu. Duit tu bagi saya. Lebih baik set up PC. Oh, ya. Set up PC tu. Set up PC lah tu. Kalau Max cakap lah. Max ni cakap. Better beli PS lah. Daripada set up PC dia kata. Dia kata lah. Sebab set up PC pun. Banyak mana. Dia kata paling paling tidak pun mesti kena confirm RM5,000 lah. Saya tak PC. Tapi tu lah sebab kita nak main game Monster Hunter dengan community community PC kan. PC dengan PC, PS dengan PS jadi nak tak nama kena saya tak PC. Dia cakap bawah RM10,000 tu semua kayu. Aku cakap aku rasa macam pelik lah. RM10,000 kayu eh. Rasa macam betul, rasa kayu sebab kau tak boleh nak pakai setting tinggi-tinggi. Kalau I set up RM20,000 tu mungkin sedap lah. Memang rasa syok aku. Kalau laptop lagi kayu daripada tu. Ni kuku tak main. Violet je. Oh, Dino Sleazy. Dia, ada seorang lagi, aku tak tahu siapa. Siapa tu? Seorang lagi tu. Macam mana kesian berada tu. Tersangkut aja, tersangkut, tersangkut. Oh, ya. Play. I don't know. Wanted. Wanted dia seorang tapi dah tahu. Dia masuk group lain kot. One. Tapi saya nak test up setup pun biasa-biasa je. Start dari bawah. Oh. Main custom PC eh. Kalau custom PC.
Kalau custom PC, better lah. Kuasa span pun dia dekat dekat 5,000 pun boleh lah kot PC rasanya. Kalau PC sekali streaming dengan gaming, tak sesuai. Kau kena pakai dua PC. Satu game, satu PC game, satu PC streaming. Supaya jangan jadi overload. Aku pun terpaksa beli satu lagi laptop untuk streaming saja. Kalau tak sangkut ni. Oh, bezel goose. Matang bezel tu bukan bezel goose biasa tu. Bahaya lah bezel goose tu. Maksudnya ni jenis agresif. Wyvern 8. Oh, bezel goose. Dia baru masuk. Sakit lah. Maksudnya macam lambat je. Ada konten MH, Dota, GTA dan Oral Games. Oh, konten tu. Eh bro, main GTA 5 ke? Aku teringin lah nak main yang online server tu. Tapi aku dah buang. Ya, aku boleh download, aku boleh install balik. Tapi sebab aku malas nak main yang 5M GTA tu. Bosan aku main check-check. Aku nak main yang stand mission. Main mission race ke mission apa, tahu lah. Aku tak tahu lah GTA online orang main yang 5M je banyak. Kena berlakon lah, kena apa lah. Puas aku rasa. Aku dah kebuang game tu. Kalau GTA 5 aku main yang online server, aku suka yang itu. Horror game ni solo je kan? Saya tak minat tu, saya lebih suka San Andreas yang wish lama. Oh, PC Andres boleh main online tak? PC Andres. Alah, fainted lah seorang. Takpelah. Takpe, no worries. Tak boleh nak masuk. Alamak. Tak ada batu lah pulak. Oh, solo je. Thank you. Tak tahu apa benda tu. Oh, kalau horror. Oh, Saint Andreas solo eh. Alah. Kalau boleh main online tu syok ah. GTA online. Kalau horror game rasa tak ada yang multiplayer. Melainkan yang Day by Daylight ke benda. Oh, apa benda nama tu. Day by Daylight atau boleh kot multiplayer. Tak boleh lah ending. Dia terpaksa ending. Dia dah ending lah bro. Eskazi tak boleh nak main, tak boleh nak tu. Aku rasa aku pun nak ending kot ni. Mungkin last lah. Last kali ni aku pun quit lah. Atau dia jarang main online. Aku lebih suka join dia 2-on-2. Dia sangkut macam ni, susah lah. Dia pun paksa tutup. Yuk, DVD je multi. Day by Daylight. Itu game horror kan? DVD tu kan? Mari lagi psycho lagi. Gila. Allah Akbar. SKG? Surviving. Oh, surviving killer. Kalau bro main tu ajak sekali lah. Aku kau boleh main. Gitu horror-horror kan. Aku tahu berapa ringgit harga tu. Aku tak tahu lah. Macam tak beli lagi game tu. Bosan-bosan aku tu kau lah. Daripada main Monster Hunter main Day by Daylight. Main dengan viewer.
okey agak. Game yang ni macam seram-seram, hantu-hantu sikit, okey lah. Apa salahnya main aku dengan main dengan viewer lagi syok. Si kawan tu tak boleh nak main dah. Stream Andy terus. Sedih. Saya tu senyap dia pokok depa. Tak cok SKZ. Aku off je, aku tak pakai. Aku pakai push to talk. Banyak cakap. Bayang aku cakap kan bahasa Melayu. Dia orang tak faham. Aku cakap bahasa Inggeris, sangkut-sangkut. Dua dia ke game tu? Kok, aku boleh beli lah. Dia boleh join. Mana tahu. Selain daripada game Monster Hunter, aku main game yang Day by Daylight. Oh, buah apa? Mobile free je. Oh ya, mobile memang betul free. Dia cross platform lah game tu. Ke PC dengan PC, mobile dengan mobile. Kalau ada mobile memang percuma. Aku tahu yang itu. Tapi sebab aku malas nak main dekat telefon kan, malas nak install. Kalau boleh main dekat emulator, aku main dekat emulator. Kalau boleh. Malas nak install kat telefon, berat lah telefon aku. Telefon aku untuk cuma waktu WhatsApp, Facebook ke. Untuk enjoy yang lain tu. Kalau boleh install Day by Light dekat emulator, aku rasa kurang lah. PC dengan PC, mobile dengan mobile. Kalau mobile, aku rasa aku boleh ikut. Aku boleh try install tu kot. Day by Daylight dekat telefon, dekat emulator. Kalau bro free-free, roja-roja lah kot. Boleh. Kalau aku ada masa free aku, aku boleh main Day by Daylight. Main tak seram-seram, game seram-seram sikit. Syok lah kan, PC dengan PC, mobile dengan mobile. Tak syok langsung. Bro, hari ni kerja ke? MacD tu tengah kerja ke apa tu? Aku pun sahaja yang kena pakai ni lah, emulator. Install Day by Daylight dekat emulator. Aku rasa tu confirm kot. Sebab kalau game pakai game mobile pun, aku pun tekanan juga. Nak control pun susah. Malas aku nak main game mobile. Asyik macam flat screen, tak rasa apa. Bosan. Aku main Pogo je dekat telefon aku. Pogo shock sikit lah. Main live stream Pogo. Pakai omelette arcade. Ataupun kalau desktop boleh casting terus dekat PC. Aku rasa ni last lah kot. Saya kerja tapi boleh masuk anytime. Sekarang musim operative working hour cuma 6 pagi sampai 8 malam. So kira bro ni dekat pukul 6 pagi ni nak masuk kerja kan? Dah nak masuk kerja. Dia macam mana dia punya gaji dia? Rider ni aku nak tahu juga. Macam mana tu? Macam mana tu bro? Boleh kongsi tak sikit? Dia pun macam mana dia punya gaji, dia punya tu.
Macam syok je. Sebab macam kalau boleh masuk anytime, oh syok lah. Game tu, apa, kerja tu macam free time lah ibaratnya. Tapi syarat dia kena ada motor kan. Ada motor, ada lesen motor apa ni? Motor, lesen motor. Rocktech motor. Apa? Tak tahu lah. Kalau duit motor pun tambang-tambang tu aku tak tahu. Syarikat tanggung ke apa? RM10 satu trip. Kami tak ada gaji sama macam GrabFood rider. Oh. Tak gaji. Macam sedih aku dengar. Aku sini gaji tetap. Hilang operation. Macam hilang aku. Gaji basic permulaan RM1,100. Lepas tu next month dia up sikit. RM1,300, tolok sok-sok apa semua RM1,200. Satu bulan. Kalau operation kilang ada lebih overtime aku buat kerja, aku dapat bonus lagi. Boleh sampai RM1,700 kot, RM1,800. Betul lah, kena kejar trip. Sakit juga lah jadi rider. Tapi tu aku kalau boleh, kalau boleh aku nak enjoy ya. Aku kerja enjoy, aku boleh ada lifestyle aku sendiri. Itu bagi aku syok lah kena kerja. Takat ni kilang ni memang aku kata macam syok sikit lah. Boleh lah kata. Boleh lah. Tak, aku takkan beli laptop punya. Aku beli laptop sebab aku nak lepas tekanan. Bawah mesin tu kadang kali mari dia punya problem lah. Ya Allah. Memang aku sibuk gila lah. Macam nak mati pun ada. Letih tu. Kalau aku jadi rider, aku pun rasanya tak ada masa kot aku nak mengadap ni. Game apa semua. At least kena tidur awal, lepas tu masuk kerja awal sikit. Nak dapatkan trip. Kalau itu lah, kalau bagi aku macam tu aku better ambil pagi-pagi buta. Kalau dah lewat-lewat yang tu, lewat-lewat aku rasa tak chance tau. Tapi dia minat saya, saya jadi driver rider. Orang betul tu. Tak apalah. Aku sokong je. Aku cuma bagi pandangan, tak apa. Kena paksa. Rider, driver rasa syok lagi. Sebab kau boleh travel kan. Sambil-sambil tu. Boleh makan angin dia panggil. Haa, makan angin. Buat dua kerja tu dalam dua tu panggil. Sambil-sambil makan angin, relax tension. Kerja driver, rider. Kita pun boleh lah nak makan sikit ke apa ke. Nak tengok benda, kalau boleh lah, kalau lah. Dalam masa rehat kan, kita boleh enjoy dulu. Pusing-pusing nak pergi shopping mall ke sekejap. Mana tahu kan. Tapi itulah dalam tekanan rider dengan driver. Selain daripada nak kerja trip, aku rasa ada satu lagi rasa customer lah. Yang aku rasa macam kurang sikit dengan customer ni. Dia punya songeh dia tu, oi, tak boleh, kadang tak boleh nak berbincang. Apa ni? Oh. Oh, power. Gigi lah, mana ada orang kat luar negara datang. Oh. Sedih juga lah. Kalau kita kerja buat perhotelan ke, touring tu apa, guiding turis ke, rasanya tak syok kot. Memang bagi aku macam tak syok mana lah.
kau sini last aku. Aku ucap selamat. Selamat apa? Untuk game ni. Sementara. Kita cici-cici dulu. Cici-cici. Aku rasa nak try. Kalau boleh day by day lah dekat emulator orang memang power. Kita nak test dulu. Tengok emulator mana yang boleh. Boleh main day by day lah. Emulator yang boleh main Day by Daylight. SIF player kot. Aku cuba dulu. Aku cuba masuk dulu Day by Daylight. Nak tengok dia. Day by Daylight APK. Dia kalau cross platform tak lah aku nak pakai benda ni semua. Malas aku. Day by daylight 1.8GB bro. Oh, besar ni. Besar 1.8. Multiplayer horror game. Ya, satu je multiplayer horror game dia tahan tu 1.8GB. Ni bodoh je. Benda ni bodoh je ni. Besar tu ya, besar. Aku rasa yang ini sistem dia tak support ni. Sebab ni Android 4. Android 4 iPhone Lollipop. Tak tahu. Yang satu lagi aku kena pakai Nox player kot. Satu lagi. Tapi masalahnya ada masalah juga lah sikit benda tu. Okay. Nox player 64-bit version dalam beta testing. Tapi kena pakai yang ni lah. 7.0. Android 7. Android 7 okey nak main game baru-baru. Kalau main Android lama-lama, Android 4. Developer ni support Android lama. Memang kena abandon lah. Yang ini tak boleh pakai. Dah close. Sebab dia MSI player dia based on BlueStacks. Aku try download tadi ni satu. Sebab ada dah yang satu lagi. Cuma bila nak tu dia macam tak compatible. Yang ini 64 bit ni. Macam tak compatible yang itu. 64 bit beta. Ni gini membesar gila. Aku rasa kalau komputer aku support main game ni memang cun kot. Sebab dia boleh control kot. Kalau boleh pakai controller, pakai controller. Tak pun nak pakai keyboard boleh juga. Aku syok kalau boleh. Kalau boleh pakai controller. Aku tak tahu aku lah boleh pakai game loop satu lagi. Game loop. Tunggu dia siap download dah 2 minit lagi. Ni. Cari day by daylight. Tak ada, tak reza. Tapi dia nak cari player keras. Dulu pisang menunggu. Aku ada Call of Duty bro. Kalau bro main Call of Duty, syok lah sikit kan. Kalau main Call of Duty ni kat sini tak ada ni. Pelik kot. Mana game tu tak support kot. Game Day by Daylight tak support sangat. Kena pakai satu lagi. Di mobile. Di mobile dia kalau PC tak tahu cepat ke tak.
Tadi aku memang ada game tu, COD Mobile. Oh ni, seorang lagi. Aku pun nak sign out dah. Tak sempat dah aku. Dia last ni lah pukul 6 kot. Pukul 6 ke pukul 7 tau lah. Baru buat malam. Aku try install. Nendok ni baru install yang Nox. Nanti aku install yang ini. Dead by Daylight. Aku nak tengok dia punya tu masuk ke tak. Aku tahu tu, aku tengok masuk ke tak dia punya tu. Ada rasa macam lagging punya tu. Aku punya dah berat kan. Benda ni berat ni. 16 gig pun tak cukup. Proses aku jadi panas lah. Streaming satu hal, lepas tu buka emulator. Lepas tu nak beli satu lagi laptop, bau cun lah. Bau cun ni punya tu, dia tak kacau dia punya CPU usage. Laptop ni panas. Satu, kosong. Okay. Tersangkut ke tahu Allah Alam. Oh dia. Outputs. Tengok awak punya space je ni. Dah nak habis dah pun. Sikit je, SSD sikit. Dia tengah install eh. Kalau boleh main tu power. Oh ya tu betul lah, overheat. Sedih lah. Kalau nak beli, aku rasa kalau PC ke kalau murah tu, aku kalau boleh, kalau laptop tu setanding PC ke tu, untuk power lah. Tapi rasanya kalau nak setanding PC, kena beli harga laptop tu RM30,000 kot. RM30,000 tu RM40,000. Laptop yang setanding PC. Kalau PC RM10,000, RM15,000, okey lah. Okey lah, cantik lah tu. Tapi kalau laptop, kena atas lagi dia tu. Bawi tak ada lah nak panggil apa, overheat ke apa. Tak ada masalah. Aku tahu ni boleh dok install ni. Install kalau boleh. Macam mana ni boleh running tak? Kalau berjaya install, running macam mana? Tu macam nak test tu. Test dia macam mana DVD ni. Sebab aku pernah main dulu. Cuma tak apalah, macam pisang lah juga. Kalau main sorang-sorang. Solo eh. Paling-paling tidak aku nak main multiplayer. Ada je orang main, cuma macam tak syok lah kalau kita tak ada kawan, tak ada siapa-siapa. Main masuk macam tu, macam Monster Hunter pun, aku cari kawan. Boleh lah, join stream dia. Kalau GTA pun macam tu juga. Tapi kalau nak main GTA San Andreas, memang tak boleh lah, nak main online. Solo. Macam lambat je, macam tak boleh. Tahu lah. Discord aku ada. Aku ada. Nak masuk ke, nak join ke? Ha. Aku ada je. Sekejap eh. Aku ni aku punya Discord aku. Kalau nak add friend pun boleh. Kita pulang boleh juga. Add friend. Tu lah, aku punya Discord. Hmm.
punya Discord yang itu aku punya server. Aku punya server ni macam mana? Aku kena invite people kot. Ah, aku punya Discord ada. Pin komen yang ni. Discord. Nah, itu lah. Discord.gg. Tak boleh dah, tak boleh install. Tak mantul lah, tak masuk lah tu. Aku cuba Play Store aku macam mana. Day by daylight. Ni ada satu lagi bro. Dead before daylight. Okey oh. Sebab satu lagi teman tak boleh install. Kalau kat sini boleh install. Oh. Aku rasa dia orang main ni kot. Day before daylight rasanya. Saya dah send red kat ID Scott bro. Okay bro. Yang satu lagi kan. Yang itu. Yang tadi tu. Dia problem. Tak boleh install. Dekat Nox. Ya betul dah. Baru accept. Mantui. Oh betul. Tu. Newbie. Newbie. Ni ada bro. Newbie nama dia. Apa nama newbie buat? J play tak boleh. J. J boleh. Oh. Macam simple je. Play as killer. Lah. Sekejap aku tengok dulu. Ini newbie. Masa yang pak-pak. Pink. Game is in progress. Awal-awal game dah troll ni. Kena troll ke benda lah? Sekejap. Kosong. Sekejap eh. Tu ada seorang. J aku. Alice. Dia nampak macam lain pula bro. Ya betul. Sebab ni lain sikit. Aku rasa game ni ringan sikit. Yang ni support untuk emulator. Yang satu lagi tak support untuk emulator. Nak tak nak aku kena main ke dalam ni kot. Dalam telefon. Latest update eh? Rasa macam awal play tu eh. Play pisang tu. Tak boleh gerok lah. Apa ni? Aku ni set up butang dia lah. Aduh. Ya Allah. Mana saya tak butang dia. Hmm.
haram betul lah. Susah pula aku nak tu single click mati strike. Sangkut lah bro. Aduh susah ni. Tak boleh. Lain ni dengan mobile. Tak boleh. Tak compatible langsung. Aku nak main kat mobile juga. Tapi tu lah dia punya. Dah bosan lah. Sekejap kita tengok dulu. Begini murah dekat Steam. Free. Day by daylight. RM38. RM38 lah game dia. Dead by daylight. Oh, dead by daylight. RM28. Tapi game dia cun lagi lah. Cun daripada mobile. Dead by daylight. Ya, sebab orang nak main free kan, malas nak beli, nak beli game. Aku kan pakai notes pun aku malas tu. Jadi macam tak dapat nak install dulu apa-apa. Lekat lah sini sana. Uang. Bosan, tak jadi apa. Uang. Buat menyemak dalam ni. Ni aku tak jadi delete kot, aku boleh copy je. Hello neighbor. Tak boleh main kat mobile. Kita dah simpan dulu. Tak compatible. RM28 je. Eh bukan, RM38 dekat PC. RM38 bro. RM38 je. Oh ni harga dia. RM38 harga dia. Dead by daylight. Kalau mobile memang percuma. Tapi kat PC kena beli sikit lah. Standard lah tu. Kalau nak main waktu original kan. Kalau nak main crack. Terpulang. Tapi mah tak boleh main online kan. Kalau main crack. Aku rasa macam dekat pukul 6. Bro, rasa macam nak caw dulu boleh? Nak caw dulu lah. Setakat ni rasa shock kot. Kalau aku pun enjoy chatting-chatting. Okay pun. Okay, aku caw dulu eh. Peace. Thank you bro. Bye. Terima kasih sebab teman. Teman stream. Baik-baik bro. Oh, nice to chat juga bro. Kita jumpa kat Discord. Kalau rasa nak main game, boleh PM di Discord. Dah bau je lepas ad dia. Mana apa yang ada? Kalau bro main Rocket League ke main apa ke, boleh tahu lah. Yang aku boleh main, aku main lah. Kalau aku free je. Okay bro, nice. Thank you. Terima kasih dengan 20 star dia. Thank you bro. Bye. Ciao dulu. Aku nak buat YouTube jap. Nak edit. Bye. Thank you.